letakkan kepentingan di tepi and let us together fight for a united Malaysia. Ini Bekas Menteri Belia dan Sukan Syed Saddiq Syed Abdul Rahman minta dibicarakan atas dua pertuduhan bersubahat dalam pengubahan wang haram sebanyak RM100,000. Ahli Parlimen Muar itu dibicarakan di Mahkamah Session Johor Bahru pagi tadi. Menurut dua pertuduhan di bawah Seksyen 4-1-B Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram, Pembiayaan Anti Keganasan dan Hasil Kegiatan Tidak Sah 2001, dia dituduh terlibat dalam pemindahan dana sebanyak dua kali pada 16 dan 19 Jun 2018. Syed Saddiq didakwa melakukan perbuatan itu di Maybank Islamic Berhad, Taman Perling di Johor Bahru dengan memindahkan RM50,000 dari akaun Maybank Islamic Berhad ke akaun Amanah Saham Bumi Putera miliknya. Difahamkan, pertuduhan itu mempunyai kaitan dengan pertuduhan yang dihadapinya di Mahkamah Session Kuala Lumpur 22 Julai lalu. Sekiranya disabitkan bersalah, Syed Saddiq akan menghadapi hukuman penjara maksimum 15 tahun dan denda tidak kurang daripada 5 kali ganda jumlah atas hasil daripada aktiviti haram. Susulan pengakuan tidak bersalah oleh tertuduh, mahkamah kemudiannya membenarkan jaminan disekalikan dengan jaminan bagi pertuduhan yang diputuskan di Mahkamah Session Kuala Lumpur sebelum ini. Mahkamah juga membenarkan dua pertuduhan hari ini dipindahkan ke Mahkamah Session Kuala Lumpur untuk dibaca bersama dua pertuduhan di Mahkamah Session Kuala Lumpur sebelum ini pada 10 September depan.